tafsir ayat yang khusus. pasal hari ini ada pihak kesihatan nak beri penerangan. Jadi kita dengar ayat yang berkait dengan dengan ini supaya kita faham. Ayat surah Al-Baqarah ayat 172 hingga 173. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتلكه. (يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَاشْكُرُوا لِلَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ إِنَّمَا حَرَّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةَ وَالدَّمَ وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ وَمَا أُهِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ) فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم Maksudnya Wahai orang-orang yang beriman Makanlah dari benda-benda yang baik Yang halal Yang telah kami berikan kepada kamu dan bersyukurlah kepada Allah. Juga betul kamu hanya beribadat kepadanya. Sesungguhnya Allah hanya mengharamkan kepada kamu memakan bangkai dan darah dan daging babi dan binatang-binatang yang disembelih tidak kerana Allah. Maka sesiapa terpaksa memakannya kerana darurat sedang ia tidak mengingininya dan tidak pula melampaui batas pada koda benda yang dimakan itu maka tidaklah ia berdosa sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani bahagian yang pertama daripada ayat ini menyuruh orang-orang yang beriman supaya memakan barang-barang yang baik yang baik ini dua yang pertama baik dari segi ruh yang halal baik dari segi zahirnya yang bermutu yang ada nilai semua yang halal adalah baik semua yang halal ada nilai dari segi membina jasad manusia dan ruh mereka itu kelebihan yang halal. Itu rezeki Allah Taala yang dikurniakan kepada kita. Allah Taala tidak meletakkan kita saja di atas muka bumi. Dijadikan kita mesti makan, kita mesti minum. Dijadikan berbagai-bagai bahan di atas muka bumi ini. Manusia ditugaskan untuk memakmurkan bumi, menterbih bahan-bahan itu. Ada bahan-bahan yang dijadikan untuk makanan, untuk minuman. Ada yang dijadikan untuk pakaian, bukan untuk kekoh makan, untuk pakaian dia. Ada yang dijadikan untuk obat. Ada dijadikan untuk baju. Dijadikan untuk berbagai-bagai hikmat. Semua yang Allah Taala jadikan itu ada hikmat. Rahmat daripada Allah sama ada yang mendatangkan manfaat pada kita yang mendatangkan mudarat pada tubuh kita ada manfaat untuk yang lain yang kita kena faham tugas manusia ialah mengikut sempadan Allah Subhanahu wa taala ala wa inna li kulli malikin hima ala wa inna hima Allahi maharimu ingat tiap-tiap tiap raja yang memerintah ada sempadan sempadan Allah Taala ialah yang diharamkan. Yang diharamkan. Di antaranya ialah perkara yang tak tahu halal ke haram. Disebut syubhat. Perkara yang syubhat jangan kita masuk. Nabi kata, paman orang apa syubhat wa khaufil haram." Barang siapa yang masuk dalam perkara yang syubhat, masuk dalam perkara haram. Perkara yang mengelirukan macam haram juga. Mereka yang warak tak pergi pada perkara yang subhat. Perkara yang halal, yang nyata, yang haram, yang nyata. Dilihat. Yang subhat pun dia jaga juga. Wa syukuru lillah. Bersyukur pada Allah. In kuntum iyahu ta'budun. Kalau kamu benar-benar mengabdikan diri pada Allah. Setelah Allah Ta'ala mendetailkan. Innama حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله Sesungguhnya diharamkan kepada kamu bangkai Daging babi Dan apa yang disembelih tidak menyebut nama Allah Bangkai diharamkan Kerana bangkai ini Darahnya tak terbit, penyakitnya tak terbit Kalau makan, mendatangkan penyakit pada jasad mendatangkan mudarat. Ini hikmah Islam mengharamkan bangkai. Mendatangkan mudarat. Tidak boleh Allah mengharamkan. Allah Ta'ala yang menjadikan manusia, Allah Ta'ala tahu mana yang baik dan mana yang buruk. Allah Ta'ala kata bangkai tidak boleh disuruh semelih. Kecuali binatang buruan. Binatang buruan, ha? dengan tembok ha? dengan panah panah itu tak ada khilaf kata ulama tembok ada khilaf ha? ulama-ulama yang mengkaji secara moden mengatakan tembok zaman dulu tembok zaman dulu tidak boleh zaman dulu mereka menggunakan peluru tanah peluru tanah yang dibakar peluru yang tidak ada mempunyai ketajaman Ha, maka yang disebut dalam kitab-kitab pekoh zaman dulu itu memang tak boleh hak sembok ni. Tetapi senjata yang ada pada hari ini adalah tajam. Walaupun senapang patah dianggap sebagai tajam. Menemusi macam tajam. Bila tembok tu menatang tu tak sedar. Berlari lagi. Menandakan ketajaman. Bahkan kalau kena tu siapa tembus tulang dia. Orang menembok tahulah. Tembus tulang dia dia lari-lari. Ini ada ketajaman. Sebab itu mengikut pendapat ulama-ulama yang mengkaji tembok zaman sekarang ni pun boleh makan tak ada masalah binatang buruan. Ini tak ada. Ah ha, tak ada Imam Nawawi terang-terang menyebut dalam fatwa dia. Dia bolehkan. Dia bolehkan. Ah ha, mereka yang kata tak boleh tu ingat kena dia dia, dia dia baca kitab zaman peluru tanuh hari tu. Ah ha, jadi ini kena faham itu disebut tidak terang adalah Ada hadis walahmal khinzir dan daging babi daging babi diharamkan diharamkan daging babi kerana apa kerana mendatangkan kemudaratan mendatangkan penyakit disebut terang-terang daging babi ini mendatangkan penyakit mendatangkan mudarat ikhtiyar macam mana pun tetap dari penyakit babi ini Buat macam mana masuk macam mana pun tetap jadi penyakit. Allah Ta'ala jadikan dalam daging babi itu ada racun dia, ada kuman dia, ada benda bahan. Yang manusia tak boleh makan. Dijadikan untuk lain. Bukan untuk makan, jadikan untuk lain. Ha, kena faham. Ada hikmat, ada hikmat. Tapi bukan untuk makan, untuk lain. Maka Allah Ta'ala haramkan daging babi. Wa ma'udhu lebihi li ghairillah. Dan apa yang disemelih tidak menyebut nama Allah. Dia sembelih dengan tujuan memuja tujuan bersemoh Zaman dulu orang semoh zaman dulu. Ha? semoh ni ialah ha? bila orang kelaut tak boleh hikang zaman ni tak ada dah. Setengah negeri-negeri ada lagi. Bila kelaut tak boleh hikang mengikut kepercayaan dia dalam laut ni ada jin tu jaga ikan. Lalu dia pun sembelih Semelih khubar, semelih lembu, semelih kambing. Hak semelih tu khubar dah, lembu dah makan babi, semelih lembu. Ha, meleh Tapi tujuannya ialah untuk syirik. Bukan untuk benar. Kadang-kadang tu kan semelih tu tok lebar pula. Tok lebar, untuk lebar tak tiba sel. Ha, tak ada tak lebar tak tiba sel gitu lu semelih. Tu bagi orang sama. Tu lu mai hajak pula. Hak tak erti lagi, lagi bodoh. Tu lu hajak. Ah ha, kemudian diambil lidah dia, ambil hati dia, ambil apa, buat perahu kecil, letak nasi kunyit sikit apa sikit, ah ha, baca-baca beri -baca, hadiah ke jin di laut. Ini tak boleh, haram. Walaupun yang semelih tu tok guru, tok haru bukan tok guru tok haru. ah ha, tak boleh, haram. Makanan daripada binatang yang disemuh kalau ada orang pergi makan-makan dah nak tak tahu tu, ha, kena bertaubat. Bertaubat, ini haram. Haram ni walaupun semelih Haram dari segi rohani Boleh merosokkan roh kita Menyosokkan keberkatan hidup kita ha? Benda yang Allah Ta'ala tidak reda Tak boleh Amalil tuhai rabagin wala adin pala isma'il Sesiapa yang berada dalam keadaan darurat Dalam keadaan darurat Tidak menjadi rasa kepadanya Qala isma alai innallaha ghafurur rahim. Allah Taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Mudhara ni ialah kerana darurat, kerana lapar. Lapar tak ada makanan yang lain. Malaikat makanan yang diharamkan. Kalau ada yang diharam khilaf, ambil yang khilaf. Yang khilaf. Contohnya buaya haram. Babi haram. Ha? Buaya haram, babi pun haram. Ha? Tapi buaya ni mazhab Maliki kata makruh. Quran kata haram. Maliki dia kata makruh, haram juga. Letak rendah sikit. Kalau daging buaya, daging buaya dengan daging babi hambahan buaya. Ha? dalam keadaan darurat. Ha? babi dengan bewok, ambil bewok. Begitu. Jangan ambil babi, jangan. Ha? kena ambil yang kurang dia punya. Atu, ini ha? kena ha? dia panggil fi muwazana dari segi pertimbangan pertimbangan dia mana yang kurang mudarat ambil sekadar yang patut dalam keadaan lapor keadaan lapor dah boleh makan aja boleh makan boleh makan siapa dia tuhan sudah kata tuhan kata boleh makan Do'a warung mana warung mu dengan tuhan mana warung mu dengan nabi Muhammad ni tuhan sebut dalam al-Quran Termasuklah mereka yang sakit Yang sakit Ahli-ahli perubatan mengatakan Tidak ada obat malaikat ini Malaikat ini Beberapa tahun yang lalu Ahli perubatan mengatakan Injak jantung manusia Tak boleh mendalai injak babi Bila manusia mengaji masalah injak Maka kena ambil injak babi Letak pada injak jantung manusia Boleh, boleh Kerana apa kena darurat ini Quran. Quran. Mazhab apa? Bila Quran kata habis mazhab kena ikut Quran. Mazhab anti lawan Quran. Ha? Eh tak ada dengar, dah muda ngaji, bodoh. Ha? Kena faham. Ini kita kena faham. Ini. Dalam keadaan yang sangat darurat. Ini boleh. Kemudian terdapat penemuan baru. Penemuan baru boleh ambil daripada lembu bukan babi lagi sekarang. Bila sudah ada babi tak boleh lagi. Ah ha, lembu tak ada dapat ambil. Kena ambil lembu. Ambil lembu. Ambil lembu daripada lembu. Timbu pula lembu tu semelih dak semelih. Tu tanya ke dia. Banyak soalannya. Ha, sementara pergi tanya tok mati dulu jawab dia. Mati dulu Kita tanya buka kitab-kitab ni mati dulu. Ha? Ini termasuk dalam azimah bukan rukhsah. Azimah ialah memelihara nyawa adalah wajib. Kena faham? Ha, ad-daruriyatul khamsah. Setengah ulama ad-daruriyatus sita. Manusia wajib menjaga agama. Wajib menjaga nyawa. Wajib menjaga akal. Wajib menjaga keturunan. Wajib menjaga marwah dan wajib menjaga harta. Wajib kena jaga. Ha? Kemudian antara nyawa dengan agama. Ugama kata babi haram. Jaga nyawa wajib. Ugama kata boleh babi. Di sini boleh. Dalam kadar kita kena faham. Berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari satu kabilah dua kabilah Arab. Hadis riwayat Imam Bukhari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kabilah Kabilah Urainah dan Ukal Dua kabilah Ini orang badui Badui yang terkenal dengan Jauh ceruk Jauh pada orang Dia mari ke Madinah Kerana dia nak masuk Islam Nak masuk Islam Tiba-tiba Muka-muka mereka pucat Perut mereka bunci Masuk Madinah Muka jadi pucat Perut jadi bunci Tak tahu nak no, abang macam mana Lalu Nabi kata, "La khartum ila iblis sadaqah fa syaribtum min abwalha wa albaniha." Kalau mau pergi ke tempat orang pergi buta, wakaf. Buta wakaf untuk sedekah. Buta sedekah ni buta wakaf lah. Mau pergi ke sana mau minum air kecing dengan susu buta. Ambil susu buta campur dengan air kecing. Nabi kata, mau minum. Mau pergi sana. Nabi suruh. Ni ni masjid ni. Sebab tu lah Nabi duduk di masjid tengah mengajar. Oh, Ada boleh cakap dunia dalam masjid pula tau. Ha, ni Nabi ni Nabi, Nabi suruh. Ha, kalau kamu pergi ke sana meminum minum air kencing dia dan minum susu-susu dia. Pergi. Ha, dekat orang pergi unta, unta wakaf. Dia pun pergi minum. Minum-minum air kencing. Air kecing uta dengan susu dia. Baik penyakit itu. Baik. Tapi orang berbuih ini jahil, bapa. Bila segar baik, penyakit ni cerita lain pula ni. bunuh mana-mana, ropok pula uta tu. Jahat pula ni. Ha ni? Nye ropok uta tu cerita lain. Itu maka Nabi suruh kejar dan dihukum. Hukuman tu sangat keras. Itu cerita lain. Apa yang penting ialah Nabi suruh berabak Dengan air kecing unta dan susu unta Capur dua-dua Hari ini orang putih buat kajian Dia ambil air kecing kuda Ambil air kecing menatang Macam-macam dia capur dengan bahan-bahan Macam-macam bahan, -bahan. Macam -macam bahan. dijadikan obat di sini ahli-ahli perubatan Islam mendahului ahli perubatan orang kafir. Ha? ahli perubatan Ibnu Sina macam-macam nama ahli perubatan Islam lama dulu yang membuat kajian-kajian ini dah lama dah sama hari ini orang kapi ambil orang kapi ambil ilmu ni dan mereka kaji dengan cara yang lebih yang lebih mendalam ha, mendalam lagi mereka kaji ha, dan ini menunjukkan bahawa perkara ini ada dalam Islam jadi masalah di kalangan orang kita ni masih ada yang Ah, ha? ikut hukum akar bukan ikut hukum syarak hukum akar hukum syarak lain dia kata syarak dah mana Quran hadis mana dok Pak akar dia lah tu bukan hukum syarak kena tengok hukum syaraknya hukum syarak mengizinkan benda-benda yang macam ni yang kita kena faham terutamanya bila berlaku penyakit yang berjangkit penyakit yang berjangkit seperti ta'un Hari ini banyak lagi lain pada Ha, malaria, ha, macam-macam. Ha, demam denggi, ni penyakit yang berjangkit. Berlaku penyakit yang berjangkit macam ni, kita kena dengar orang yang ahli dalam bidang dia. Jangan buat pandai sendiri. Kalau buat pandai sendiri jadi tak betul. Pernah zaman Nabi dulu. Bila baca Quran, Quran mengatakan minyak-minyak apa ni, madu ni adalah obat dawa Quran kata dawa. Ah, ha? syifa madu adalah syifa. Lalu seorang sahabat sakit perut. Sakit perut. Dia pun minum madu. Pas minum minum, pas minum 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 madu. Temu nak ya Rasulullah. Saya sakit perut. Saya minum air madu dah Quran kata sembuh. Kau paruk dia. Kau paruk nak ke saya? Rasulullah kata, "Sadaqallah wa kadhiba batnuk." Allah Taala betul perutmu pelawak. Nabi kata, "Perutmu pelawak." Kenapa? apa? Kerana dia minum air madu dak cukup dak cukup dia suka dia. Kenapa dia suka dia? Ada campuran dia obat ni. Bukan bagai bahan-bahan begitu. Campuran ni kena orang yang ahli dalam bidang dia. Ahli dalam perubatan. Ha? Saya ingat orang-orang tua-tua zaman dulu. Ha? Yang ada kitab-kitab tip zaman dulu, kitab perubatan, Cina masih ada lagi. Dia timbang mana? No? Berapa gram, berapa gram, berapa nak capur-capur ni. Kita paham cekok-cekok dengan tangan dia. Ha? Paham cekok-cekok. Jadi lebih. Lebih akan berkesan Buat penyakit pula. Ini kerja. Bila berlaku penyakit yang berjakit, maka kena ada tindakan. Zaman Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar berhasrat nak pergi ke nak melawat Syam. Setelah Saidina Umar melawat Baitul Maqdis. Saidina Umar pergi melawat Baitul Maqdis. Melawat Baitul Maqdis. Ha? dan tak ada apa-apa Baitul Maqdis. Kemudian nak pergi melawat Syam. Tiba-tiba tersebut penyakit taun. Sehingga ribu-ribu sahabat Nabi mati. Kerana lepas berperang, berperang dengan Rom. Kiralah berjuta manusia yang mati. Mayak tak terurus Menyebabkan berlakunya wabak Bila Sayyidina Umar nak pergi Dia beritahu berlakunya wabak Sayyidina Umar bermesyuarat Ada sahabat mengatakan Pergilah bila dia apa Dia pergi Ada sahabat kata jangan pergi Jangan pergi Lalu Sayyidina Umar buat keputusan Tak pergi Tak pergi Sebenarnya orang bawa petang tak pergi. Lalu seorang sahabat sebut Abu Ubaidah. Umur lari berkadar Allah Ta'ala. Sayyidina Umar kata, kalau layan pada umar Abu Ubaidah, mana sahabat cakap begini? Abu Ubaidah tak patut cakap begini. Lari berkadar Allah, menuju pada kadar Allah, kata Sayyidina Umar. Lari daripada Qadar Allah, daripada tempat yang sakit itu, ha? tak pergi qadar Allah Taala juga pilih yang lebih baik lebih baik ialah ha? tempat yang tidak penyakit mari Allah ambil ah oh. dia oh, masa tu dia buat air dia mari Allah kata nabi telah bersabda ada hadis nabi nabi kata idza sami'tum bihi fil ardi fala taqudu 'alaiha wa idza waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhruju minha Apala ha, pala, pala takhrudu firaran minha idza sami'tum bihi fil ardi pala taqdumu 'alayha wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha pala takhrudu ha, firaran minhu Nabi kata kata mereka kalau mu duduk kamu nak pergi ke satu negeri bila dengar negeri itu ada penyakit yang penyakit wabak jangan pergi Nabi kata jangan pergi bila mu duduk dalam negeri mu negeri yang ada penyakit wabak, jangan keluar jangan keluar kalau mu keluar menyebar penyakit pada orang lain ha penyakit pada orang lain ha sebab tu dilarang keluar bila berlakunya penyakit wabak dia larang keluar takut kena orang lain pula ha dia tahan ha jangan pergi tempat yang tu kalau kita sihat di sini menunjukkan di sana ada arahan Nabi SAW Nabi mengarah umat Islam dalam kaya yang berkait dengan kesihatan. Ini menunjukkan kita kena faham dan kena tahu benda-benda macam ni. Benda-benda macam ni ada dalam Quran. Ada dalam hadis Nabi SAW. Dan ada orang Islam yang ahli dalam bidang dia. Pakar dalam bidang dia. Dan kita kena sedar bahawa mengaji dalam bidang-bidang ni termasuk dalam perduki-perduki Orang kita Melayu perduki fayah ni semayak-mayak je aduh ke payah. Maya-maya kalau tak ada orang pandai, dosa habislah. Maya-maya saja baru kepayah. Ilmu perubatan, ilmu falak, ilmu apa? Tak ada baru kepayah. Karena kita tahu maya-maya saja, itu jadi bodoh orang Islam tu. Jadi lemah orang Islam. Dulu orang Islam menguasai macam-macam ilmu. macam-macam ha, ilmu orang Islam menguasai segala-galanya. Ha jadi ha, sekarang ni alhamdulillah dah ada orang Islam yang pandai dalam bak ni dia boleh terang bab ni. Jadi saya bukan bidang dia, saya tahu sikit-sikit je. jadi kena beri peluang ke orang yang ahli dalam bidang dia supaya ha, bersarah dalam bidang dia. Ha, wallahu a'lam.